Ready. Weh, jangan ambil tanah weh. Bawa bawa balik balik bawa. Okey, elok tu hang lagi. Lebih straight, lebih straight. Okey, turn turn turn. Okey, main straight bang, main straight, main straight. Oh, selamat. Dah lah. Dah lah. Bang, ready bang. Aku tak ada kontrol. Okay, straight bang, straight. Tuan tu ya. Straight lah bang. Tuan anggur.
Dia makan coklat anggur. Alah, landing lah. Landing. MIG, hangguk, landing. Belum tanya lah, dah hangguk. Makan coklat anggur banyak kan? Makan coklat anggur. 3D. Ni 3D ni. Aceh. Jadi. Oh.